Yang first tu saya kata Antara pengajaran bulan Ramadan tu adalah Kita nak belajar untuk bergantung kepada Allah Sebenarnya dalam bulan puasa ni Tuhan kasih kita rasa untuk bergantung Kalau kata badan kita bergantung pada makan dan minum Bila tak dapat kita jadi lemah Macam tu jugalah Kalau kata hati kita, dalaman diri kita Jiwa kita Kalau kita tak bergantung kepada dia Maka kita akan lemah Lepas tu, satu lagi. Tak boleh makan, tak boleh minum. Kalau orang miskin, dia masih boleh makan lagi. Tapi makanan tu dicatu. Ada, tapi sikitlah. lah. Tapi ada lebih teruk daripada orang miskin. Iaitu fakir. Fakir dia apa? Tak ada apa-apa. Langsung tak memiliki apa-apa. Makan tak ada, air tak ada. Bayangkan, apa rasa duduk dalam fakir. Yang pertama, kita boleh merasai apa itu fakir kita boleh menjiwai macam mana orang tu duduk dalam fakir. Yang kedua, diri asal kita sebenarnya adalah fakir. Iaitu kita tak memiliki apa-apa. Yang betul-betul ada kat kita adalah Allah je. Suatu kita lahir, bukan ada apa-apa pun. Tak ada apa-apa. Kita tak, tak bawa apa-apa pun. Kita bawa diri kita je. Diri kita yang ada padanya Allah saja. Yang pertama, macam mana kita nak bergantung pada Allah? Nak merasai pergantungan tadi. Yang kedua, kita nak merasai apa itu fakir. Sebab itulah diri asal kita. Yang ketiga, Tuhan nak kita merasai apa itu yatim? Tidak ada sesiapa. Sebab itulah Nabi Muhammad SAW, Tuhan jadikan dia anak yatim dia tu. Dia tak ada sesiapa. Betul-betul dia ada Allah je. Sampai sebelum dia Islam Mi'raj. Yang rapat dengan dia semua meninggal. Anak dia meninggal, isteri dia meninggal, datuk dia meninggal, pakcik dia meninggal. Tinggal dia sebatang kara. Mak kata tu dari segi kaum kerabat dia lah. Tak ada lah. Jadi betul-betul yang ada pada dia hanya, hanya Allah iaitu yatim, sifat yatim. Jadi bulan puasa ni juga, eh, Tuhan nak kita merasai apa itu sifat yatim. Kenapa betul? Fakir dan yatim inilah diri asal kita. Dengan kata lain, diri asal kita tidak ada apa-apa dan tidak ada sesiapa. Betul-betul yang kita ada, Allah saja. Sekarang ni, kita nak belajar siapa diri kita. Diri yang betul-betul bergantung. Itu semua tu dipanggil hamba. Itu diri yang betul-betul bergantung kat Tuhan. Kalau nak bergantung kat Tuhan, kita kena yakin kat Tuhan. Diri yang betul-betul tak ada sesiapa pada dia. Yang ada, Allah saja. Diri yang betul-betul yang tak ada apa-apa kat -apa dia. Yang ada kat dia, Allah saja. Ha, itu salah satu daripada ni. Jadi, ada banyak lagi bila dia dah jumpa siapa diri dia, ni. Itu tu. Diri yang bergantung kat Tuhan, diri yang fakir, diri yang yatim, diri yang lemah, yang bodoh, yang miskin, yang hina Ini diri asal kita Apabila kita kenal diri ini Maka itulah dia fasa pertama Yang dipanggil Rahmat Rahmat itulah diri kita So kalau kita kita dapat kenal siapa diri kita Maka itulah rahmat Itulah diri yang Tuhan pandang Sahawal awalnya Maka diri yang Tuhan pandang sahawal awalnya Itulah rahmat Jadi kita nak Kembalikan balik kita pada diri Jadi bila kata Kita betul-betul bergantung dengan Allah Kita betul-betul yakin dengan Allah Maksudnya kalau kita kita rasa diri kita tu fakir, kita tak memiliki apa-apa, maka dah tak ada sombong. Betul-betul kita, apa yang ada ke aku ni, bukan milik aku, milik Allah semua. Sesiapa yang ada dengan aku sekarang ni, bukanlah milik aku. Semua milik Allah. Itu rahmat. Satu fasa pertama adalah fasa rahmat. Fasa yang kedua adalah fasa keampunan. Apa dengar kan? Ada tiga fasa. Kenapa fasa keampunan? Yeah. Sebab apa? Bila kita dah kenal siapa diri kita, barulah kita tak lupa dengan Tuhan. Barulah kita tak lupa siapa diri kita ni. Dan siapa kita tak lupa siapa diri kita ni, maka kita tak lupa dengan Tuhan. Maka dengan tak lupa dengan Tuhan itulah, maka kita dapat bertaubat kepada Allah. Sebab dosa paling besar kita buat lupa pada dia. Ha, satu, fasa yang kedua dipanggil keampunan. Dan fasa yang ketiga, dia panggil pembebasan. Apa maksud pembebasan? Jadi bila dia dah kenal siapa diri dia, betul-betul dia terikat dengan Allah saja. Diri dia tu sentiasa ingat Allah saja. Dia terikat dan sentiasa ingat Allah saja. Diri dia tu sentiasa bersama Allah saja. Maka dia dapat membebaskan dia daripada ikatan-ikatan keduniaan dan ikatan-ikatan nafsu, ikatan-ikatan setan dia dapat membebaskan. Maka itulah dia panggil pembebasan. Bagi dia, cukuplah bagiku Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah bagi dia Allah. Jadi, itulah pengajaran sebenarnya yang kita nak cari dalam bulan Ramadan. Ha, kan? ha. Bukan satu kalau tak jumpa benda tu, tu yang Nabi cakap, puasa umat akhir zaman hanyalah lap, dapat lapar dan dahaganya. Sebenarnya, <tuh> kita diajar melalui merasai benda tu. Dia boleh rasa lapar dan dahaga. Sebab itulah sebenarnya bulan puasa ni sepatutnya kan. Sebab uh, bulan yang kita cut minum, Cut makan. Sepatutnya lah kan. Tapi apa yang berlaku sebaliknya. Bulan Ramadan tu menjadi bulan pesta makan kan. Bayangkan eh yang buat buffet tu. Seratus lebih satu kepala pun kan. Ya Allah kan. Makan sikit je. Eh. Time ni lah kita nak merasai ni. Tapi nak merasai tadi ni, kena follow betul-betul. Kalau kata puasa, memang kena cut. Bukanlah kata tak boleh makan, boleh. Tapi apa kata tu, even buka puasa pun kena, kena cut makan. Lagi rasa penat, lagi rasa lapar, lagi rasa lagi bagus. Barulah kita boleh menjiwai. Ha, ini puasa tapi tak ada rasa apa-apa. Tak, tak dapat apa-apa lah. Kita tak dapat apa-apa. Puasa. Tapi perut kenyang. siap, kita siap beli apa? Pemakanan-pemakanan tambahan yang sentiasa memberi tenaga. Bukan salah, tak salah. Tapi, maka tu kita punya penghayatan. Apa yang Allah nak sampaikan, tak sampaikan kita. Satu, kita, kita dapat lapar dan harga je. Sama macam kalau kita pergi umrah ke, kita pergi haji ke. Apa pengajaran dekat sana yang sepatutnya kita ambil? Yang tu kita kena belajar dulu. Baru pergi tu dalam keadaan, kita menjiwai. Kita menjiwai benda tu. Okay? Right? So, sampai situ je.